Assalamualaikum. Ini kita nak test kopi. Kopi. Doa je. Hah? Udah. Kau semua dah. Dah. Mai. Ada dulu sat. Nanti kalau dia minta ini Alah. bagi gambar yang aku dapat 1000 subscribe tak? Tak. Weh. Jangan lupa skr kek. Confirm YouTube Confirm lah. Tapi muka kau aku sensor lah. Ini kau muka ni lebih 10 percaya. Beratus tak ada orang. Function lah. Function lah. Tak sesi datang tengah hari. Sumbat tau. Aku rasa dia sumbat benda kat dalam video aku Aku rasa dia tak puas hati sebab aku record tadi. Tak apa, aku balik lah. Gerak lu. Okey, dah ada. Boleh. Okey, ciao. Berapa kali? Okey, boleh. Ni balik sekali kan? Aku jalan motor dulu. Macam ni tak jumpa lagi. bukan sebelah lalu tu nak Ni alik slow-mo. Slow-mo sekali. lembu. Alah, naik Audi ni baru lah aku record. Ni mat. Kumpang. Hantar KD boleh? Bang. Hantar KD boleh bang? Tolong hantar KD bang. Okay, so sekarang ni aku dekat Petronas Section 7 Shah Alam. Sebab nak deal beli lens. Aku nak upgrade wide lens. Assalamualaikum. Baru je balik kerja. Sekarang ni aku cuma record menggunakan GoPro aku. Okay, hari ni aku nak unpack 4 barang. So first ialah dia ni. Kecil je ni, face macam tak ada apa. Pisau ni aku baru order. Ni hitam, simple, dia tak ada button ke apa. Dia memang kena manual. Simple. Okay, so lighting sekarang ni aku menggunakan Godox yang aku baru beli. And ni aku menggunakan maximum brightness. Tu aku cap pada 400 ISO menggunakan GoPro Hero 8. Jadi tengoklah lighting dia okey kan. Tapi pada jarak yang tertentu lah. Kalau aku duduk jauh mungkin dia akan jadi terlalu gelap. So first buka ni dulu. Kecil ni ialah penutup hot shoe untuk kamera aku. Hot shoe, masukkan je. Okay, secure. Okay, next. So benda ni kita tengok dulu. Ini dia Type-C reader. Dia ada USB-A, micro USB, micro SD dengan full size SD card. Ni untuk memudahkan aku transfer file daripada phone aku ke memory card ataupun daripada kamera aku ke phone aku. So just masukkan memory card, cucuk kat phone aku menggunakan USB Type-C. Next, tunjuk dia. Grid honeycomb untuk lighting aku tu. Sebab tu aku tak pakai, sebab aku nak pakai benda ni. The last one, ni yang paling penting. Berat. Ni yang paling aku tak sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Viltrox EF2E2 adapter. So ni second version. Yang first version tak silap aku tak ada software update. And autofocus dia kurang elok, kurang memuaskan. Aku rasa lah, tak tahu aku tak nak pakai. Cara buka dia macam ni. And dia ada instruction. Viltrox ni ialah E-mount dan ini pula ialah EF mount. Jadi jom pasal lens ni pula. Ni lens apa? Inilah lens yang paling aku nak. Lampu Godox aku dah padam, so aku lampu atas je lah. Tada. Wow. Okay, berat gila. Yup. 77mm radius. Jadi tengok wide lens. Sekejap aku try record. Ni lah 17 megapixel, 17mm ataupun equivalent 18mm.
f2.8 tau. f2.8 tapi lens ni lah f4. Lens ni lah f4, okay. Tapi disebabkan adapter ni ada aperture, besarkan aperture, so dia boleh jadikan f2.8. Wow.